A'udzubillahi samil alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pertama dan selamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang masih memberikan kita peluang dan juga ruang untuk sama-sama kita duduk di majlis ilmu pada pagi yang berbahagia ini. Yang boleh kita umpamakan ini adalah kuliah duha kita. Selepas tadi anak-anak sudah pun selesai menunaikan solat duha yang merupakan rutin pada setiap hari kita di sini, yang mana tidak ada yang terlepas ya untuk menunaikan solat duha. Dan itu cantiknya, selepas solat duha kita berzikir dan juga kemudian kita duduk di majlis ilmu. Yang mana majlis ilmu pada pagi ini ya, sebagai menggantikan kuliah maghrib yang sepatutnya ustaz adakan setiap malam selepas maghrib, tapi yalah malam tadi ada halangan, tapi dapat diisi dengan kuliah sebelah isyak, selepas isyak bersama Ustaz Ahmad Fakrin. Alhamdulillah kita bertemu lagi pada pagi ini ya, untuk kita melanjutkan siri kuliah kita pada kitab Syama'ilun Nabi ataupun Asy-Syama'il Muhammadiyah, iaitu satu kitab yang menceritakan tentang kesempurnaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana sebelum ini kita telah pun berjumpa dengan tajuk-tajuk yang sangat baik, yang sangat menarik, menceritakan tentang perihal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentang kehebatan fizikal Nabi, tentang sifat-sifat ataupun pakaian yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai, pergerakan Nabi dan juga apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan, iaitu bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincin, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai imamah ataupun serban, dan juga bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan kepada kita tentang peralatan perang baginda. Dan juga kita sempat dan kita telah membacakan hadis-hadis berkaitan dengan makanan dan juga cara makan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta lauk pauk yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan. Jadi baik, kita teruskan kuliah kita yang terhenti pada 2 malam lepas. Kita berhenti pada bab yang ke-27, iaitu tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil wuduk ketika makan dan juga selepas makan. Tapi ingat ya, yang dimaksudkan wuduk di situ bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil wuduk secara syar'i itu, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil wuduk bukan untuk mendirikan solat. Tapi sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimaksudkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil wuduk itu untuk Nabi makan hanyalah sekadar mencuci dan juga membersihkan kedua tapak tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kedua tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seterusnya kita masuk pada bab yang ke-28 ya. Babun ma jaa fi qauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla at-ta'am wa ba'da ma yafrugu minhu. Ya. Bab pada menyatakan tentang bacaan ataupun doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu ucapkan pada sebelum dan juga selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan. Ya. Di dalam bab ini kita akan melihat hadis-hadis dan juga beberapa huraian tentang doa-doa dan juga adab-adab yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan ketika makan, sebelum makan ya, dan juga selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan. Baik. Kita bacakan pada hadis yang pertama pada tajuk ini ataupun pada buku kamu 188 ya.
an Abi Ayyub Al-Ansari qala kunna 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqurriba ilaihi ta'amun falam ara ta'aman kana a'zama barakatan minhu awwala ma akalna wala aqalla barakatan fi akhirih faqulna ya Rasulullah kaifa hadha qala inna dhakarna ismallahu hina akalna thumma qa'ada man akala walam yusammillaha ta'ala fa akala ma'ahu syaitan. Baik, cantik huraian hadis ni ya. Dan hadis ni ya, kalau kita faham bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan daripada Abu Ayyub Al-Ansari. Ini tulis dia punya nota. Abu Ayyub Al-Ansari ini siapa nama betul dia? Ya, Ustaz selalu bagi kan sebelum-sebelum ni beberapa nama sahabat, beberapa nama gelaran mereka, nama samaran mereka, dan Ustaz berikan juga nama betul mereka. Ya, baik, Abu Ayyub Al-Ansari, tulis ya nota dia. Abu Ayyub Al-Ansari, nama sebenar dia ialah Khalid bin Zaid. Bila disebut Khalid bin Zaid ini, dia ialah Abu Ayyub Al-Ansari. Baik. Kata Abu Ayyub Al-Ansari, satu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini duduk bersama dengan para sahabat. Dia duduk beramai-ramai dengan para sahabat. Dan itulah kebiasaannya bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dikelilingi oleh para sahabat. Ya, Nabi ini dikelilingi oleh para sahabat yang sedia berkorban untuk Nabi, yang sedia mati untuk Nabi, yang bukan sekadar itu mereka mengambil manfaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat, lalu dibawakan kepada mereka, iaitu Nabi dan para sahabat, dibawakan kepada mereka itu makanan. Lalu berkumpullah, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabatnya berkumpul. Dan pada makanan itu, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pun berkata, "Falam ara ta'aman kana a'zama barakatan minhu awwala ma akalna." Ya, wala aqalla barakatan fi akhirih. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, aku tidak pernah melihat makanan yang mana lebih besar manfaatnya ataupun yang mana lebih besar barakatnya, melainkan makanan yang pada awal-awal kita makan itu. Kata Nabi, ya, dia tidak pernah melihat berkat yang paling besar yang ada pada makanan kecuali pada makanan yang pertama kali dihidangkan itu. Yang sebelum dimakan itu adalah berkat yang paling besar. Ya. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, makanan yang berkat itu yang pada permulaannya, yang ada pada permulaannya, dia menjadi tidak berkat pada akhirnya. Lalu para sahabat pun bertanya, "Wahai Rasulullah, kenapa boleh jadi begini?" Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa makanan ini ya pada awalnya boleh jadi berkat, tapi pada pengakhirannya nak habis-habis makanan itu hilang berkat. Kenapa wahai Rasulullah?" Lalu kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, kalau mula-mula makan itu, kalau mula-mula kamu makan itu dengan membaca bismillah, mula-mula makan dengan membaca bismillah, sungguhnya pada makanan itu ada berkat. Maknanya ada kebaikan. Mula-mula nak makan itu baca bismillah. Tapi apabila akhir-akhir itu, ya, mungkin ada orang yang datang makan yang tidak membaca bismillah, maka jadi makanan itu menjadi makanan iblis. Iblis ikut makan sekali. Faham tak maksudnya ni? Nabi SAW makan, ini kebiasaan Nabi makan, Nabi akan makan beramai-ramai, 6-7 orang biasa dalam satu tempat, ya, dalam satu talam lah istilah kita kan. Dalam satu talam, baginda Nabi SAW akan makan beramai-ramai, 6-7 orang. Gitu juga para sahabat. Jadi sebelum makan ni baca bismillah, bismillah, makan. Kemudian bila nak habis makan itu, makanan itu jadi tidak berkat kerana ada orang yang tiba-tiba datang tidak membaca bismillah. Faham tak? Ada orang yang tiba-tiba datang yang makan di situ, dia tidak membaca bismillah, lalu maksudnya iblis akan join sama bila ada orang yang makan tidak membaca bismillah. Faham tak maksud ini?
Daripada Jabir radhiyallahu an. Hadis ni tidak ada dalam buku kamu ya. Cuma nak dia berkaitan ni, ustaz nak kaitkan ni. Dalam syarah ni dia bagi tahu. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan bahawa permulaan makanan itu ada berkat, tapi akhirnya tidak ada berkat. Ni hadis dia daripada Jabir radhiyallahu an. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam Idza dakhala ar-rajulu baitahu fazakarallahu 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala syaitan la mabita lakum wa la 'asha wa idza dakhala falam yazkurillaha 'inda dukhulihi qala syaitanu adraktumul mabit fa idza lam yazkurillaha 'inda ta'amihi qala adraktumul mabita wal 'asha. Baik ni ya yang Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan. Maksud dia Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, kalaulah seseorang daripada kamu masuk ke dalam rumahnya. Kalau seseorang daripada kamu masuk dalam rumahnya, maksudnya kita semualah umat Muhammad ini, bila masuk ke dalam rumahnya dan ketika dia dia masuk dalam rumahnya, dia membaca bismillah. Dia masuk rumahnya, dia baca bismillah, bukan setengah orang sebut assalamualaikum, dah. Dia beri salam dari luar, assalamualaikum. Ya, Nabi sebut di sini baca bismillah. Nak masuk tu rumah kah, tempat kosong kah, apakah, sebut nama Allah, bismillah. Kata Nabi, siapa yang masuk rumahnya dengan baca bismillah, ya, kemudian dia masuk itu sudah dia baca bismillah, kemudian dalam rumah itu dia baca dengan dia nak makan pun dia baca bismillah. Syaitan tadi yang berada dalam rumah, syaitan sudah standby dalam rumah kita. Syaitan ni banyak dalam rumah kita, syaitan-syaitan ini. Kita bukan nampak syaitan. Kalau kita nampak syaitan, kita tidak mau sudah duduk di rumah tu. Ya. Bila orang masuk dalam rumah dia baca bismillah, dan bila dia berada dalam rumah, dia nak makan itu dia baca bismillah, syaitan ini dia jadi kecewa. Kecewa syaitan. Lalu syaitan ini apa kata syaitan? La mabita lakum wa la asya. Habislah kata syaitan, habislah. Malam ni tidak ada homestay. Tak ada homestay tempat bermalam. Dan tak ada juga dinner. Asyak ini dinner. Kata syaitan, habislah orang ni masuk rumah, dia baca bismillah, alah habislah, dia sudah halau kita. Sebab dia sebut nama Allah. Dan dia makan tadi, dia baca bismillah, habislah, kita tak dapat dinner dengan dia malam ini. Faham tak maksudnya tu? Itu kata syaitan. Tapi wa idza dakhala falam yazkurillaha 'inda dukhulihi. Dan sekiranya seseorang itu masuk ke dalam rumahnya, dia tidak membaca bismillah. Dia tidak membaca bismillah. Dan waktu dia makan pun dia tidak baca bismillah. Lalu syaitan ini dia gembira, berseri-seri wajah syaitan. Macam mana muka syaitan kalau berseri-seri? Siapa boleh tunjuk? Muka syaitan kalau berseri-seri. Tak pernah kita nampak iblis, ha? Kita tak pernah nampak iblis. Ya? Iblis tu kadang-kadang dalam diri kita banyak iblis. Syaitan ini. Lalu dia berseri-seri, iblis tadi dia berseri-seri. Dia kata, wah, ngam ini beliau masuk rumah tak baca bismillah. Qala syaitan adraktumul mabit. Syaitan dia gembira, berseri-seri wajahnya, kata syaitan, ngam. Ini beliau masuk rumah tak baca bismillah. Ya, kau tidur sama kami malam ini. Kami tidur sama kau malam ini. Dalam rumah itu ada iblis. Iblis gembira. Ya, fa idza lam yazkurillaha 'inda ta'amihi qala adraktumul mabita wal 'asha. Kata iblis, sudahlah kau masuk rumah tadi kau tak baca bismillah. Ini kau mau makan kau tak baca bismillah. Ngam, kata iblis. Ngam. Kau suruh kami tinggal di rumahmu sebab kau tak baca bismillah waktu kau masuk, dan waktu kau makan pun kau tak baca bismillah. Sesuai. Maka bertenggeklah, berhimpunlah iblis dalam rumah itu. Walaupun rumah itu hakikatnya kita tengok, walaupun rumah itu secara zahirnya kita tengok, wah, cantik rumah orang ni ustaz. Besar rumahnya ustaz. Bercahaya rumahnya ustaz. Banglo rumahnya ustaz. Tapi secara hakikatnya, rumah besar yang masuk ke dalam itu, bila seseorang, maksudnya tuan rumah itu masuk dalam rumah itu, tidak membaca bismillah, dan dia makan pun tidak baca bismillah, maka
dia tinggal bersama dengan iblis. Faham tak maksudnya? Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan tadi. Begitu juga ya. Ya, hadis yang ke-189. Tengok di buku kamu. Pada hadis yang ke-189, an Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza akala ahadukum fanasiya ayyazkura Allah ta'ala ala ta'amihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ini biasa kita dengar doa ini, ya. Mana hadis ini daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadis ini daripada Sayyidatina Aisyah, yang Aisyah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut. Ya. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Idza akala ahadukum, ya, kalau makan daripada kamu, seseorang daripada kamu, kita inilah maksudnya, makan fanasiya, lalu terlupa, tetapi terlupa ayyazkurallaha, terlupa menyebut nama Allah ataupun lupa membaca doa ketika makan, ya, dia lupa waktu nak makan itu, dia lupa baca doa, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, bismillahi, bacalah kepadamu, maka engkau bacalah doa bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ini yang Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan kepada kita. Kalau kita sedang makan, biasa tu kita sedap-sedap makan, kawan pakai, jom makan. Tengah bercerita, biasa makan di kedai makan ke, di restoran ke, di rumah sendiri. Tengah kita bercerita-cerita tu, dia disediakan makanan. Datang makanan tu, ada kadang-kadang dia khusyuk bercerita terus makan. Makan, lupa baca doa. Tengah-tengah dia makan itu, alamak, aku lupa baca doa. Lupa pula baca doa. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita apa tadi doa dia? Bismillahi awwaluhu wa akhirahu. Maksudnya, ya, kita mengingati Allah pada permulaan makanan ini, pada permulaan kita makan ini, ya, dan pada pengakhiran makan ini kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar makanan itu lebih diberkati. Baik. Kemudian pada hadis yang ke-190 pada buku Ustaz ini, hadis ke-190, ini Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tunjuk tentang adab makan. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tunjukkan kepada kita tentang adab makan itu. Baik, Ustaz bacakan hadis dia. An Umar ibni Abi Salamah annahu dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa indahu ta'amun faqala udnu ya bunayya fasammillaha ta'ala wa qul biyaminika wa qul mimma yalik. Baik, hadis daripada Umar bin Abi Salamah. Umar bin Abi Salamah ini siapa? Umar bin Abi Salamah ini siapa? Dia merupakan anak tiri pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Anak tiri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada isteri Nabi, Ummu Salamah. Ya. Jadi Umar ni tadi dia datang pergi rumah Nabi. Dia datang pergi rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam nak makan. Ini biasalah kalau anak, ya, keluarga terdekat ni biasa akan datang waktu-waktu begini. Ya. Kita biasa akan datang, kita bagi tahu, bang, malam ni datanglah ke rumah. Saya ada buat makan sedikit. Itu biasanya. Kalau kita mengajak orang, biasa waktu makan, kita mengajak orang datang ke rumah kita, memang tak ada lain lah. Antara aktivitinya makan. Adakah orang ngajak orang pergi rumah orang lain? Jom datang pergi rumah Ustaz. Untuk apa Ustaz? Berak sama-sama. Ada? Tak ada. Ataupun jom datang pergi rumah Ustaz. Kenapa Ustaz? Ya, tu kasih bersih rumah Ustaz. InsyaAllah dia akan cukup sebut insyaAllah. InsyaAllah. Tengoklah Ustaz kalau aku tak sibuk. Ya, tapi Ustaz buat makan-makan sikit. InsyaAllah aku datang Ustaz. Nah, tu. Jadi Umar tadi, anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, ya, dia datang ke rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, untuk memenuhi jemputan daripada Nabi dan juga ibunya Ummu Salamah yang menjemput Umar ini datang ke rumah dan memang dihidangkan makanan. Lalu ketika itu apa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada Umar tadi? Apa Nabi kata? Udnu ya bunayya, mari. Wahai anakku, mari.
Ya, duduklah. Kata Nabi SAW kepada anak tadi, macam kita lah. Ya, duduk di ruang tamu. Duduk sudah di ruang tamu, kemudian datang isteri bagi tahu, ayolah, mari, makanan sudah sedia tu. Jadi tetamu pun, oh alhamdulillah, langkah kanan saya. Adakah tamu sudah 1 jam di situ, belum lagi ada disediakan makanan. Jangankan sediakan makanan, air pun tak ada. Duduk tamu, kesian menengok rumah. Duduk sudah tamu. Masuk-masuk, belum disediakan makanan. Ada pula tanya tamu begitu. Belum diorang sediakan makanan, ada tanya tamu begitu. Mana boleh tamu ditanya begitu? Ini bukan rumahnya. Itu rumah kita yang sepatutnya. Kau mau makan apa kalau boleh? Tamu datang ke rumah kita, nanti ada hadisnya, kita akan jumpa beberapa hadis yang Nabi SAW tunjukkan tentang adab-adab orang bertamu dan juga adab menerima tamu. Kita akan jumpa. Ya. Bila orang datang bertamu ke rumah, kalau boleh kita tanya, kau makan apa? Apa ada dalam rumahmu? Semua ada, kau sebut saja kau mau makan apa? Tanya kepada tamu begitu. Kau sebut saja kau mau makan apa? Tamu bilang, aku mau makan KFC. Tidak ada KFC, yang ada sanggar goreng saja. Pisang goreng. Kau bilang tadi apa saja ada. Itu dia punya bunga-bunga. Bunga-bunga saja tu. Lalu Nabi SAW mempersilakan Umar tadi duduk. Wahai anakku, utnu ya bunayya, sini. Ya. Ini Nabi SAW sebut tentang adab makan. Yang pertama kata Nabi SAW, sudah Umar dan Nabi SAW duduk itu, lalu Nabi SAW sebut kepada Umar, fasammillaha ta'ala. Sebutlah nama Allah sebelum makan. Fasammillaha ta'ala. Sebutlah nama Allah Ta'ala sebelum makan. Makna kata Nabi SAW ajarkan di sini, baca bismillah. Baca bismillah. Ada tidak Nabi SAW suruh kita baca doa khusus itu? Ada? Ada tak Nabi SAW kata, sebelum makan baca bismillahirrahmanirrahim. Baca dulu baca doa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ada atau tidak? Tidak ada. Tapi kalau kita nak baca, boleh atau tidak? Tidak ada masalah. Tapi nak menunjukkan, jangan jadikan benda itu sebagai satu kewajipan. Macam kita buatlah, lepas ni kita perbetulkan. Ya. Kalau tidak ada orang baca doa, tidak boleh makan. Tidak boleh makan. Kenapa tidak boleh makan? Makanan sudah terhidang. Tiba-tiba kita, tidak boleh makan. Kenapa tidak boleh makan? Si Nabil belum baca doa. Nabil, berdiri baca doa. Nabil pun, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Baru boleh makan. Kalau selagi si Nabil tidak boleh makan, tidak baca doa, tidak boleh makan. Bukan begini. Nabi SAW ajarkan kepada kita sebut nama Allah. Jadi nanti lepas ini masing-masing sebut nama Allah. Jangan ada sudah berdiri. Cuma kita buat begitu di sini sebagai disiplin. Faham tak? Disiplin kita menunjukkan kita di sini hidup beramai-ramai. Kita hidup sebagai satu keluarga, hidup sebagai adik-beradik. Jadi kalau satu orang makan, kena tunggu. Itu sebenarnya disiplin. Ya kalau nak buat silakan. Tapi sebutlah nama Allah, nama yang baik-baik. Kedua, kata Nabi SAW, selepas Nabi berpesan tadi, pertama baca doa, sebut nama Allah. Bismillah, Nabi sebut Bismillah. Ada setengah riwayat pun dia kata, tidak disebut pun Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Nabi sebut hanya Bismillah. Baca Bismillah pun tidak ada masalah. Baca Bismillah sahaja, yang Nabi ajar itu baca Bismillah. Tapi kalau kita mau baca Bismillahirrahmanirrahim, tidak ada masalah. Ataupun kita terus mau baca doa makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, tidak ada masalah. Cuma sunnahnya yang Nabi SAW tunjukkan di sini. Pertama baca Bismillah. Yang kedua kata Nabi, wakul biyaminika. Apa dia? Makan dengan menggunakan tangan kanan. Ini adabnya. Bila Nabi berpesan begitu, maknanya benda itu jadi rutin bagi Nabi. Bismillah. Bila Nabi berpesan begitu, maknanya benda tu Nabi buat menjadi kebiasaan, menjadi rutin Nabi, kemudian Nabi pesan kepada orang lain. Wakul biyaminika. Ada orang yang makan pakai tangan kiri? Ada tidak orang yang makan pakai tangan kiri? Mungkin kalau makan pakai tangan begitu memang tidak ada. Tapi ramai juga yang menggunakan bahagian tangan kiri ini untuk makan. Antaranya dia makan western food. Ustaz pun dah pernah bawakan kisah ini ataupun contoh ini. Dia makan dengan western food. Tahu nampak western food, tahu makanan barat ini? Yang hari itu kita pergi makan di sana tu. Siapa yang ikut Ustaz hari itu makan di sana? Tengok macam mana cara orang makan. Di sini apa dia?
pisau, garpu sebelah kiri. Kan, letak garpu, potong daging. Kemudian angkat yang sebelah kiri. Garpu tadi makan. Bagian mana tu? Bagian kiri. Bahagian kiri. Cuba kita ubah kalau boleh. Ubah. Makan, ya. Pisau sebelah kiri, garpu sebelah kanan. Tak ada masalah pun, bukan berdosa pun. Bukan maksudnya pun. Kalau kita guna tangan kanan, orang kedai itu marah kita, tak pun. Ya. Cuma kebanyakannya orang buat begitu. Jadi Nabi SAW pesan kepada kita makan dengan tangan kanan. Kalau orang tu tak ada tangan kanannya macam mana? Kalau orang tak ada tangan kanannya, tangan kirinya saja ada. Tak ada tangan kanannya ni. Kudung lah maksudnya. Dia ada tangan kiri saja. Macam mana? Pakai tangan kiri lah. Yang penting pastikan dia bersih. Takkan kita mau paksa dia. Kita pun tengok orang tak ada tangan kanan, tiba-tiba kita ni baru habis belajar syama'il, balik-balik. Kenapa kau makan pakai tangan kiri? Kita sudah nampak tangannya kudung. Kau ni Nabi SAW ajar pakai tangan kanan. Dia ni sudahlah kudung. Dia tengok kau. Dia tengok, kau tengok gak tanganku ini kudung? Macam mana aku pakai tangan kanan? Terus kita pun, kami belajar syama'il, Nabi suruh makan pakai tangan kanan. Memanglah, kalau ada tangan kananmu, makanlah pakai tangan kanan. Kalau kau tidak ada tangan kanan, kudung, pakailah tangan kiri, yang penting bersih. Yang Nabi SAW sebutkan di sini ni, kalau kedua-dua tangan ada, maka pakai tangan kanan. Kalau kedua-dua tangan ada. Ustaz, kalau makan dua-dua dengan tangan kanan dengan tangan kiri, boleh tak? Tengok makanan yang memerlukan, ni dua-dua tangan kita, apa dia makanan yang memerlukan kedua-dua tangan kita? Makanan apa? Burger. Bolehkah makan burger satu tangan? Boleh? Boleh makannya, tapi terburai lah. Gelik pula orang tengok makan. Kenapa orang ni makan burger satu terlampau warak dia kan? Terlampau warak. Dan Nabi SAW kata makan pakai tangan kanan. Ambil burger. Burger pula, burger crispy besar. Makan begini. Tak jatuh ayamnya, dia makan selamba depan orang. Ni menjadi fitnah pula kepada sunnah nanti. Ikut bersesuaian lah. Maksudnya, ya, Nabi SAW pesan kepada kita, makanlah dengan tangan kanan. Ya, makan dengan tangan kanan. Dan kata Nabi SAW, wakul mimma yalik. Wakul, makanlah mimma yalik, apa-apa yang ada berdekatan dengan engkau. Contoh kepada kita. Pada kita makan. Ya, kita makan dalam talam. Kita di sini makan dalam talam. Atau setengah orang yang makan di atas meja bulat. Ya, kamu mungkin tak pernah rasa, Ustaz pernah merasa. Ataupun kamu pernah rasa, ya, makan meja bulat. Hafiz pernah makan meja bulat. Makan di meja bulat. Nabi pesan, ambil yang paling dekat dengan kita. Nabi pesan, ambil yang paling dekat dengan kita. Tiba-tiba di depan kita itu lada. Di depan kita itu lada, paling dekat. Ya, paling dekat ni lada. Adakah kita mau ambil? Kalau kita tak mau ambil, diam dulu. Diam. Tunggu tu pusing dia pusing, ambil nasi dulu. Ya. Janganlah kita biasakan, maksudnya ayam sebagai contoh, lauk ayam ada di sebelah sana. Kita makan beramai-ramai, lauk ayam ada di sebelah sana. Tiba-tiba kita melangkah. Ini tidak ada adab. Ini tidak ada adab. Biarpun di rumah sendiri, dia bermula daripada rumah. Perangai kita di luar, bermula daripada rumah. Bermula daripada rumah. Orang yang di rumahnya kebiasaan dia pengotor, di luar dia akan jadi lebih pengotor. Boleh kita nampak di bandar kita. Ni, dari rumah, terbawa perangai dari rumah ni. Kalau dari rumah sudah pengotor, nampak di luar, tahu. Orang ni memang didikan dari rumah. Ini sebab tu bermula daripada rumah. Macam di sini, kamu makan. Kalau di sini makan, tak ada yang mewah. Makanan di sini. Kalau satu orang makan telur rebus, semua kena makan telur rebus. Tak ada satu orang makan telur rebus, dia makan telur ni dadar, telur mata, tak ada. Semua adil. Jadi kalau dia mau melangkah pun, apa aku mau ambil di sana sama juga. Ya, yang Nabi SAW pesan kepada Umar bin Abi Salamah tadi. Yang pertama apa dia? Pertama membaca bismillah.
Makan dengan menggunakan tangan kanan. Dan yang ketiga ialah ambil yang lebih dekat. Ini 3 adab yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan kepada kita semua tentang adab makan itu. Dan ketika makan itu, cuba diam. Jangan berkata-kata, jangan bising. Macam orang karam di tengah-tengah laut itu, tengah makan tapi bising. Macam orang tengah karam ini, di tengah laut itu. Kau makan-makanlah macam biasa, sambil memuji makanan. Sebab Nabi SAW suka memuji makanan. Sedap makanan ini. Siapa masak ni? Abang Mazlan. Sedapnya Abang Mazlan makan. Padahal kurang garam itu. Kurang garam. Tapi sebab menjaga hati. Nabi SAW kan begitu. Nak menjaga hati keluarganya. Nabi tidak menyakiti dalam perbuatan, dalam lisan Nabi. Kadang-kadang ni, ya, anak-anak, ada kita nampak orang, dia ni solat. Ini selalu Ustaz tegurkan di mana-mana. Dia solat. Dia sembahyang. Rajin puasa. Solat rajin, baca Quran rajin, puasa rajin, sedekahnya boleh tahan. Tapi mulutnya tak dapat dia tahan sehingga menyakiti orang sekelilingnya. Sembahyang boleh tahan. Puasa sunat, baca Quran boleh tahan. Zakat boleh tahan. Sedekah boleh tahan. Tapi mulutnya ni, ada setengah orang tu kan, tak boleh dia tahan. Apa yang Abang Mazlan pernah cerita tu? Bang, ini siapa yang kau sedekahkan, bang? Ini siapa kau sedekahkan, bang? Sampai tak boleh tahan itu. Dia tak boleh tahan sampai menyakitkan hati orang. Ini pun tak boleh. Ini pun tidak boleh. Maka waktu kita makan itu, sekadar kita makan, puji. Kalau kawan di depan bawa cerita yang rasanya tidak penting pun dicerita, stop. Sebab lepas makan kita boleh bercerita. Yang jadi masalah ni kita, time makan kita bercerita. Sehingga makanan itu, ya, kita makan-makan bercerita. Makanan itu akhirnya jadi sejuk. Ada yang membazir. Kita tengok kadang-kadang orang makan. Sebab ya, Ustaz pernah ikut makanan beradab, makan beradab ni, maksudnya istiadat. Dalam polis dulu dipanggil makan istiadat. Tempat. Bila dalam makanan istiadat ni, dalam polis itu, dia berapa kali? Berapa kali maksudnya sesi makan itu berapa kali? Dan sekali makan itu kamu nampak lauk yang dituangkan, nasi yang diberikan, istilahnya dikautkan kepada kita di piring, sangat sikit. Ini. Sama ada makanan itu ketika dalam polis, Ustaz sudah Ustaz lalui, Ustaz pernah dijemput makan di Istana Negeri, begitulah caranya. Memang sikit, makanan tu sikit. Ya sikit saja kita makan. Jadi kalau mau bercerita, sempat habis dan cerita jalan. Jangan nasi banyak, ceritanya banyak. Nasi ini banyak, ya, ceritanya banyak, lebih banyak bercerita daripada makan, akhirnya membazir. Sedangkan Nabi SAW sebut, ya, siapa yang makan, dia meninggalkan sisa, maksud dia, ada apa dengan dia? Siapa yang makan dengan dia? Iblis yang makan dengan dia, syaitan yang makan dengan dia. Dan itu kita akan biasa nampak, ya, akan kita biasa nampak orang yang biasa makan membazir, itulah kebiasaannya. Dia masuk mana-mana kedai makan, dia order itu, order ini, tiba-tiba makan sambil dia bercerita, akhirnya dah habis, dia keluar. Nanti dia datang lagi keesokan harinya. Begitulah perangainya. Akhirnya iblis suka dengan dia. Perangai iblis tu ada dengan dia. Faham tak maksudnya tu? Iblis nampak dia, kompom ini orang. Ini aku punya kawan ini. Aku ni lapar ni, kata iblis sebagai contoh. Bukanlah mau bercakap apa. Sebagai contoh. Iblis lapar. Tapi bila dia nampak, kompom ini masuk ini, memang ada makanan untuk aku. Duduklah iblis di situ. Makan tak baca bismillah, ikut iblis. Sudah cerita-cerita banyak, habis tu tak habis. Ada sisa-sisa, iblis pun makan. Iblis nampak orang ni, iblis. Akhirnya iblis pun ikut dia ke mana-mana. Ni perangai iblis, syaitan. Ya. Jadi itu yang Nabi SAW katakan kepada kita, dan tidak ada riwayat satu pun yang menyebutkan tentang doa khusus untuk makan, tentang makan. Nabi SAW hanya menyebut tentang bacalah bismillah. Sebut nama Allah, baca bismillah. Itu sahaja. Baik. Yang seterusnya, ini pula doa selepas makan. Doa selepas makan pula yang Nabi SAW berikan kepada kita.
Kalau ada doa selepas makan insya-Allah. Ya, sebab nampak disebutkan di sini. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faraga min ta'amihi qala alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin wa ja'alana muslimin. Baik. Daripada mana sudah tadi ni? Daripada Abi Sa'id Al-Khudri. Abi Sa'id Al-Khudri ini anak-anak sebagai nota ya. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Sa'id Al-Khudri ni dia keturunan Habsyah. Habsyah, keturunan Habsyah. Kalau sebut keturunan Habsyah ni orang apa? Orang hitam. Orang hitam lah, maksudnya berkulit hitam. Macam kita panggil hari ini apa? Negro. Tapi orang negro marah kalau dipanggil negro. Diorang tak mau dipanggil negro. Niger, dia panggil niger. Jangan panggil negro. Jadi Abu Sa'id Al-Khudri ni antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, yang banyak juga meriwayatkan tentang hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ini selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membaca doa alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Boleh ikut ramai-ramai? Boleh ikut ramai-ramai. Ustaz baca, kamu ikut ya. Apa doa dia? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Ulang. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Maksud dia alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah. Maksudnya kita ni rasa kita terlalu bersyukur kepada Allah, memuji Allah itu. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada kami akan makan minum ini. Maksudnya kita puji Allah Subhanahu wa taala dalam doa ini ya, yang telah memberikan kita makan minum. Maksudnya yang memberikan kita kehidupan, memberikan kita keupayaan untuk mencari rezeki. Bukan sekadar Allah Ta'ala bagi kita makan itu, terus kita bersyukur. Tak. Keupayaan kita untuk mencari rezeki itu. Keluar daripada setiap pagi bangun tidur, keluar pergi mencari rezeki. Ya, masak mak kita. Ayah kita pergi keluar mencari rezeki. Itu yang kita syukurkan. Sebab diberikan nikmat itu. Nikmat kuat tubuh badan. Nikmat diberikan akal yang sehat. Ada orang, dia cari rezeki, tapi rosak akalnya. Dia cari rezeki, tapi rosak akalnya. Setengah mati 1 bulan dia cari rezeki, bekerja. Kadang kita nampak ada yang kerja setengah mati. Ya. Kita nampak orang setengah mati bekerja. Panas bekerja. Ya, waktu hujan dia bekerja setengah mati. Tapi bila dia dapat gaji, apa dia buat? Buat benda-benda yang tidak berfaedah. Buat benda-benda yang tidak berfaedah, membazir. Dia setengah mati bekerja. Ada orang bekerja dari pagi sampai tengah malam, tidurnya pun 3-4 jam. Besok sambung lagi. Hari-hari kerja begitu. Bila dapat gaji, enjoy. Bila dapat gaji, membazir. Bila dapat gaji, berjudi. Bila dapat gaji, buat itu, buat ini. Rugi. Jadi doa ini kita baca, menandakan tanda syukur kita kepada Allah. Kita puji Allah yang bagi kita kekuatan untuk mencari rezeki. Sehingga kan bila kita sudah dapat bekerja, akhirnya kita dapat makan. Dengan makanan yang kita dapat itu hasil daripada rezeki kita. Dengan makanan yang orang rumah kita makan itu hasil daripada kita cari rezeki. Kita bekerja mencari rezeki bagi orang rumah makan. Kamu anak-anak belum terasa ini. Macam ustaz dulu masa ustaz kecil. Mana ustaz rasa susah payah orang tua ustaz? Mana ustaz rasa? Yang ustaz tahu pergi sekolah, balik sekolah, di sekolah cikgu bagi tahu. Kamu kena beli buku ini ya, Lati Tubi. Cikgu tunjuk. Ya. Kamu kena beli buku ini ya, Lati Tubi. Berapa bukunya cikgu harganya? Tak mahal ini, harga RM10. Ya. Okey cikgu, balik rumah kasih tahu bapak. Pak, cikgu suruh beli buku. Buku apa? Buku Lati Tubi. Berapa harganya? RM10. Garuk kepala beliau. Mau cari RM10 waktu itu punya susah.
Habis tu, besoknya kawan-kawan lain kita nampak sudah membayar. Kita belum lagi bayar. Aduh, macam mana? Pergi rumah. Balik ke rumah, Pak. Cikgu suruh beli lagi buku tu, Pak. Kawan-kawan sudah beli buku. Saya sejak belum. Sakit kepala orang tua cari rezeki. Sakit kepalanya. Sebab tu anak-anak yang hari ini kena banyak-banyak lah. Ya, banyak doakan orang tua kita. Terutamanya orang tua kita, mak ayah kita. Tolong doakan. Kita jadi begini ni sebab mak ayah kita. Kita jadi begini, kamu jadi orang-orang yang hebat. Ustaz nampak kamu ni orang yang hebat. Ya, sebab mak ayah kamu hebat. Sebab tu yang makna tersirat daripada doa ini. Segala puji maksudnya tidak ada lagi yang kita tinggalkan. Segala puji untuk Dia yang telah memberikan kita ini nikmat mencari rezeki, sehingga bila kita dapat mencari rezeki, kita dapat merasa rezeki itu. Itu maksudnya dalam doa ini. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Ya. Yang telah memberikan kami makan dan juga yang telah memberikan kami minum, wa ja'alana muslimin. Dan menjadikan kami ini orang-orang muslim. Kita bersyukur. Ini Allah Ta'ala yang bagi. Tapi berapa ramai manusia sekarang dia tunjukkan rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan dia patuh pada suruhan Allah. Ada orang, Ustaz selalu perhatikan. Selalu Ustaz nampak kesian kawan ini. Kesian kawan. Dia keluar awal pagi. Ya, burung belum bangun dia sudah bangun. Burung belum bangun tu dia sudah bangun. Pergi kerja. Balik tengah malam. Tapi Ustaz kesian dengan dia tidak sembahyang. Dia cari rezeki tanpa dia mencari yang pemberi rezeki. Ini yang masalah. Dia cari rezeki tanpa mencari yang pemberi rezeki. Orang cari dulu pemberi rezeki itu, kau cari dulu. Maksudnya bangun sembahyang subuh tu minta kepada Allah, ya Allah permudahkan rezeki urusan saya hari ini mencari rezeki, ya Allah berkati rezeki saya ya Allah hari ini. Pasti Allah Ta'ala pasti bagi. Allah Ta'ala pasti bagi. Kau sembahyang ke kau tidak sembahyang ke, Allah Ta'ala pasti bagi. Rezeki kita Allah Ta'ala sudah sediakan. Sudah ada. Tapi kita kena minta kepada Dia. Dan jangan lagi. Pernah mungkin kamu dengar ceramah Ustaz Dasat Latif? Pernah dengar kan? Best kupasan dia tentang rezeki. Bila Allah Ta'ala bagi kamu rezeki 3,000. Gaji kita sebagai contoh 3,000. Ya, tapi cara hidup kita 7,000. Ini yang menyebabkan kita ini tercekik dengan kehidupan sendiri. Allah Ta'ala sudah bagi 3,000, cukuplah 3,000 rumah sewa, kereta, itu ini. Tapi cara hidup, tengok orang pakai emas, memaksa memakai emas. Tengok orang pakai ini baru, memaksa untuk buat yang itu. Tengok orang dengan kehidupan begini, beli baju mahal, dia pun beli baju mahal. Akhirnya terpaksa berhutang. Menjerat akhirnya, menjerat. Ini ada dalam hati manusia ada. Hasad dengki. Bila dia nampak seseorang ini beli kereta baru, dalam hatinya, ya Allah, Allah Ta'ala sudah takdirkan, Allah Ta'ala sudah cukupkan kau punya rezeki buat masa ini, naik motor. Naik motorlah. Jangan kau memaksa, ya Allah, biasanya orang sebelah tu ada kereta baru. Ya, dia pun paksa. Akhirnya dia tak mampu. Menjerat diri sendiri. Nih orang kita. Sebab tu Allah Ta'ala, ya, Allah Ta'ala bagi kepada kita ini, ya, rezeki masing-masing. Rezeki kita masing-masing Allah Ta'ala sudah atur. Tapi yang penting bekerja. Mungkin hari ini, sebagai contoh, mungkin hari ini Allah Ta'ala bagi kita dengan kecukupan ini. Tapi disebabkan kita ni sentiasa bersyukur, solat tidak pernah tinggal, baca Quran tidak pernah tinggal, dengan kita tambah solat duha, dengan kita tambah itu, tambah ini, zikir itu, zikir ini, Allah Ta'ala bagi lebih. Allah Ta'ala bagi lebih. Bila Allah Ta'ala bagi lebih itu, maksudnya bukan untuk kita habiskan terus. Maksudnya untuk kita simpan. Sama ada simpanan kita untuk masa depan, ataupun simpanan kita untuk orang. Kita bersedekah, bagi kepada orang lain. Coba kawal diri daripada buat sesuatu yang, buat perkara-perkara yang memaksa diri, hingga menjerut kita punya leher sendiri. Cukup. Kita nampak kawan-kawan
Kita nampak kawan ini, dia letak dalam Facebooknya, kawan beli rumah baru. Kawan beli rumah baru. Dia tidak mampu beli rumah baru, dia fitnah kawan. Cukup. Atau dia nampak kawan ini, ya, kawan ini rezekinya, dapat ke sana, perniagaannya maju, perniagaan kawan ini naik, tapi dia berniaga, tidak maju-maju. Akhirnya difitnah kawan. Sebab ada hasad dengki itu. Iblis suka dengan orang begini nih. Iblis syaitan suka dengan orang begini nih. Kalau kita nampak maju, orang lain maju, doakan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi rezekinya itu, bagi saya tumpang rezeki. Mudah-mudahan. Kita nampak kawan pakai motor, jangan kita ada rasa iri hati. Kita nampak mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi juga saya peluang satu hari nanti beli macam dia. Jadi macam dia, cukup. Ya. Ada setengah orang Ustaz nampak ya. Dia ni bila kawan-kawan nak kaya, ya, dia pun mau ikut kawan itu jadi kaya. Kawan ini berniaga, dia pun ikut berniaga. Dia ikut, macam mana kawan ni kasih tahu begini, kalau kau berniaga buat begini, dia ikut. Oh, aku punya mentor kata buat itu, buat ini. Yes, kalau mau maju perniagaan buat itu, buat begini. Tapi Allah Ta'ala tidak bagi dia juga kaya itu, tidak bagi kaya. Begitu juga kedudukannya. Cuba cek kepada solatmu. Kalau solatmu masih rompong, solatmu masih ada masalah, minta maaflah. Setakat itu sahajalah. Kalau Allah Ta'ala bagi pun kau, Allah Ta'ala bagi seseorang nikmat, kaya kita nampak, Ustaz, dia tidak sembahyang, tapi nikmat yang dia dapat Ustaz, makin banyak pula Ustaz. Itu maknanya istidraj. Dia punya nikmat itu nanti makin menyebabkan dia jadi sombong, makin menyebabkan dia lupa kepada Allah. Akhirnya mencari harta banyak-banyak, ya, mencari harta banyak-banyak, rumah besar, kereta banyak, apa sekalipun, akhirnya tinggal. Bila mati, tidak ada yang dibawa, sunyi. Kamu nampak tak kalau kita limpas kuburan Islamnya tu? Kita limpas kuburan Islamnya tu sunyi. Kita tahu tak di kuburan itu ada orang kaya atau tidak? Tahu tak kita? Mana satu kuburan orang kaya, mana satu kuburan orang miskin? Bila kita limpas, kita tidak tahu. Maknanya bila kita mati ini, semuanya kita tidak ada, kosong. Yang kita bawa apa? Yang pernah kita bagi kepada orang. Dia punya makan, minum, ya, sedekahnya. Dalam tempo-tempo PKP lagi ni, ada orang susah bagi. Ustaz, ramai orang minta dengan Ustaz. Kalau Ustaz mampu, Ustaz bagi. Ustaz bagi tahu kawan, ada orang minta ni bantuan. Ini maksud pada doa yang baginda Nabi SAW tunjukkan kepada kita, ya. Dan ada satu lagi doa yang Nabi SAW bacakan juga, tentang doa selepas kita makan. Hadis ke-192, tengok buku kamu. Hadis ke-192. An Abi Umamah qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rufi'atil ma'idatu min baini yadayhi yaqul alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ghaira muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Ya. Baik. Hadis ini daripada Abi Umamah ini, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi SAW mengangkat tangannya, maksudnya selepas selesai makan, baginda Nabi SAW mengangkat tangan, lalu Nabi SAW membaca doa, Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Segala puji, sebanyak-banyaknya pujian itu. Segala puji bagi Allah dengan pujian yang maha banyak, dengan kebaikan dan juga keberkatan yang kami perolehi ini. Ni, yang Nabi SAW baca. Maksudnya memang kita dapat hidup sebab makanan yang Allah Ta'ala bagi itu. Asbabnya, memanglah Allah Ta'ala yang bagi kita kehidupan, tapi asbab kita dapat makan itu dari Allah. Kata orang, pernah dengar tak peribahasa orang, ulat dalam batu pun boleh makan? Sebab rezekinya Allah Ta'ala sudah jaga. Itu ulat. Kalau kamu kata, alah Ustaz, ulat dalam batu pun boleh makan, kau jadi ulat lah. Pergi kau jadi ulat. Kita ni bukan ulat, manusia. Maksudnya, rezeki itu memang sudah Allah Ta'ala tentukan. Ulat dalam batu tu memang Allah Ta'ala sudah rezekikan. Dia punya rezeki hari itu ada. Cuma dia bekerja dengan caranya. Kita manusia bekerja dengan cara kita. Itu maksudnya. Bukan dia duduk saja.
Duduk sejak berdoa, ya Allah, aku lapar mau makan nasi. Adakah nasi tiba-tiba jatuh daripada langit? Ya? Duduk dalam bilik, lapar aku. Ya Allah, aku lapar nih. Turunkan nasi biryani. Pam. Ndak, dah. Kau mau makan pun pergi dapur, ya? Pergi tanak nasi, ya? Masak, baru kau dapat makan. Apa yang kau dapat makan hari itu bergantung pada hasil usahamu. Bergantung pada hasil usahamu. Kalau kau mau makan lebih, pergi keluar, cari kerja. Dia mau makan lebih. Sebagai contoh, dia mau makan lebih. Dalam satu hari dia kata, sebulan ni, ujung bulan nanti aku mau makan kambing, aku masak sendiri kambing. Kerja kuat-kuat. Cari duit banyak-banyak, dapat kambing. Nih, buat. Masak kambing tu sendiri. Tapi kalau aku mau makan kambing, start mau makan steak, mau makan itu, mau makan ini, tapi tidak kerja, dapatlah makan telur rebus saja. Tu faham tak maksudnya tu? Nah, ini yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan kepada kita. Baik. Untuk hadis yang terakhir, ya. Untuk hadis yang terakhir, hadis yang ke-193. Hadis yang ke-193. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu at-ta'ama fi sittatin min ashabihi. Faja'a a'rabiyyun فأكله بلقمتين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو سمى لكفاكم. Baik. Hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an katanya, ya, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yakulut ta'am, makan fi sittatin min ashabi. Nabi makan dengan 6 orang sahabatnya. Nah, ini yang Ustaz ceritakan kebiasaan Nabi. Nabi akan makan dengan 6 orang sahabatnya. Nabi makan ramai-ramai lah maksudnya. Kalau macam Ustaz kan, kadang Ustaz kalau mau makan di bandar, Ustaz tidak biasa makan sendiri. Ustaz akan cari siapa yang Ustaz kenal. Ataupun Ustaz antar WhatsApp. Di mana? Di bandar bos. Jom sini makan kita sama-sama. Kalau sendiri macam Ustaz tidak boleh makan. Biarpun Ustaz lapar. Macam tidak boleh. Ya, nih. Nabi SAW tunjukkan Nabi makan beramai-ramai. 6 orang Nabi makan dengan para sahabatnya. Faja'a, ya, tiba-tiba faja'a a'rabiyun, datang seorang lelaki. A'rabiyun maksudnya seorang Arab Badui. Sedang Nabi dan para sahabat makan, tiba-tiba datang satu orang lelaki duduk di situ. Duduk makan di situ. Fa'akalahu biluqmatain. Lalu yang lelaki tadi ini, ya, Nabi makan dengan para sahabat, lalu lelaki ini datang tiba-tiba pergi makan 2 kali suap. Makan 2 kali suap. Sahabat hairan. Siapa ni beliau ini tiba-tiba masuk datang ini? Siapa ni? Dan mereka sebut pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Lau samma", sekiranya lelaki tadi itu dapat membaca bismillah, lau samma lakafakum, maka makanan itu cukup untuk kamu. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tadi pada awal hadis tadi, ingat tak yang kita baca awal hadis tadi apa? Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, makanan ini berkatnya pada yang pertama. Kan? Dan dia menjadi tidak berkat pada bila nak habis-habis itu. Inilah kisah dia. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kalau lelaki yang tadi tiba-tiba datang itu dia baca bismillah, maknanya makanan ini cukup dengan kamu. Cukup makanan untuk kamu. Sebab maksudnya iblis tidak ikut makan sekali. Tapi kalau kita makan tak pandai cukup, makan banyak tak pandai cukup, maknanya kita tak baca bismillah, iblis ikut. Suka iblis. Ni hati-hati ni, kita yang makan tak pernah baca bismillah ni, ataupun makan jarang baca bismillah ni, iblis ni memang sentiasa ikut kita. Iblis tengok, hari ini dia pergi jalan ke bandar, dia berurusan. Ya, lepas dia berurusan ni, dia masuk kedai ni, mesti dia penat ini. Aku mau ikut dia lah. Iblis ikut kita dari belakang. Dia ikut kita pergi kedai makan. Ya, iblis bisik-bisik tu. Iblis bisik kita tu. Iblis bagi tahu, kau tak lapar kah? Dia pun lapar. Tiba-tiba terus, lapar aku ni. Tak apalah, pergi makan lah. Tiba-tiba dia pergi makan tu, dia order. Ya, dia order, nampak menu, dia order sekian. Nasi lalap lah, gitulah dia order. Terus lapar tu iblis pun bagi tahu. Makan kau, lapar kau kan? Iblis bagi kau kita punya perasaan tu jadi lapar betul.
makan pun tak baca bismillah, minum pun tak baca bismillah. Akhirnya iblis kata, minum terus. Kau lapar tu, makan, minum. Tu kawan ni pun tak ada baca bismillah. Iblis pun tepuk tangan. Tepuk tangan iblis. Alhamdulillah, ready sudah makananku, bilang iblis. Ready sudah. Tiba-tiba kawan tadi sebut, Allah, lupa aku baca bismillah. Bacanya, bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Terus, lama, kenapa kau baca doa? Bilang iblis, kenapa kau baca doa? Aduh, tak boleh, sudah aku makan. Akhirnya iblis tadi, lari dia. Yang kawan tadi ni, dia tak baca bismillah. Tapi siapa pula yang tiba-tiba sebut pada dia, jangan lupa baca bismillah. Akhirnya aku tak makan. Yang dimaksudkan oleh hadis ini tadi. Baik, dan hadis yang terakhir pada tajuk ini, hadis yang ke-194. Okey. An Anas bin Malik radhiyallahu an, daripada Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha liyarda 'anil 'abdi ay ya'kula al-akla aw yashraba asy-syarbata fayahmadahu 'alayha. Daripada Anas bin Malik katanya, kata Anas bin Malik, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, ya, innallaha yarda, sesungguhnya Allah meredai, anil abdi, seseorang hambanya, ya'kulal akla, yang dia ini bila dia makan makanan, au yashraba syaraba, ataupun bila dia minum minuman, fayahmadahu 'alaiha, dia memuji Allah sebanyak-banyaknya, Allah Ta'ala akan bagi orang ini rasa keredaan. Maksud dia, Allah Ta'ala campakkan kepada diri seseorang, bila dia selepas makan itu, dia bersyukur kepada Allah, Allah Ta'ala bagikan kepada dia satu rasa yang mencukupi. Cukuplah hari ini, makan pun cukuplah. Mungkin dia akan kenyang sampai malam. Mungkin dia makan tengah hari itu, dia makan, dia puji, ya Allah, Alhamdulillah, kau bagi rezeki dalam tempoh PKP ini, orang setengah mati, orang susah, masa PKP ini orang susah mencari duit. Tapi Allah Ta'ala, wahai Tuhan, kau masih bagi aku kesempatan untuk merasa rezeki ini. Mungkin Allah Ta'ala bagi kepada dia rasa kenyang itu, mungkin sampai malam, jimat dia punya makanan. Ya, ataupun dia rasa ada keinginan mau makan yang sedap-sedap, tapi sebab dia ni bersyukur, dia bersyukur kepada Allah, ya, suka memuji Allah, memang inilah rutinnya, Allah Ta'ala akhirnya bagi kepada dia rasa yang cukup. Mau makan daging, bila dia mau makan daging yang sedap-sedap, satu daging itu maksudnya dalam satu piring itu harga daging RM36. Ya, dia mau makan betul, tapi Allah Ta'ala campakkan rasa bersyukur dalam hatinya. Dia kata, RM36, aku belum makan. Anakku di rumah belum makan. RM36 ni kalau aku beli banyak, kalau aku beli makanan lain masak di rumah mungkin cukup. Tapi kalau RM36 ni aku makan untuk aku sendiri, membazir. Baik aku simpan. Ini yang dimaksudkan Allah Ta'ala meredai orang yang bila dia makan sesuatu makanan, bila dia minum sesuatu minuman, Allah Ta'ala bagi dia rasa, Allah Ta'ala reda dengan dia dan diberikan dia rasa syukur yang berkali ganda. Alhamdulillah, kita telah sampai pada pengakhiran tajuk berkaitan dengan makan ini. Sebagai khulasahnya, ya, mari kita sama-sama membuat kesimpulan, mengambil kesimpulan daripada tajuk yang ke-28. InsyaAllah kalau tidak ada halangan, Ustaz akan ambil pada malam ini, ya, kalau tidak ada halangan lah, Ustaz akan ambil bab ke-29. Ya, kalau tidak ada halangan, Ustaz akan ambil petang ini bab ke-29, bab berkenaan dengan mangkuk dan juga bekas minuman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam gunakan. Namun untuk mengambil kesimpulan pada hadis yang ke-28 ini, ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, makanan yang dibacakan bismillah ataupun dibacakan nama Allah pada makanan itu terdapatnya berkat. Maksudnya rasa syukur, rasa mencukupi bagi orang, bagi kita. Sebab tu baca bismillah. Walaupun kita tidak baca doa makan khusus yang orang sebut, doa makan khusus, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Walaupun kita tidak baca itu, sekadar baca bismillah sudah memadai dan dia mencukupi. Dan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan dalam hadis yang ke-190 berkenaan dengan adab makan itu, antaranya apa adab makan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan? Yang pertama, memuji ataupun menyebut nama Allah. Yang kedua, makan dengan tangan kanan. Dan yang ketiga ialah mengambil makanan yang berdekatan.
3 kesimpulan daripada hadis-hadis berkaitan dengan cara makan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita combinekan dan kita masukkan daripada hadis-hadis pelajaran yang kita belajar sebelum ni, antaranya apa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam akan makan dengan tangan kanan, kemudian makanan ataupun bekas yang Nabi sallallahu alaihi wasallam makan itu dia licin. Nabi akan pastikan tempat makanan itu licin. Maknanya Nabi tidak membazir. Kalau jatuh makanan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa kita perlu buat? Ambil. Bukan tiup begitu. Ambil, tiup. Kemudian makan. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam guna. Kemudian selepas kita sudah makan, apa yang perlu kita buat? Yang selepas kita sudah makan, apa yang kita perlu buat? Jilat. Jilat kita punya jari. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan. Lupa. Lupa kah? Lupa? 3 jari dan jilat selepas makan. Kemudian lepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menjilat jarinya, barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam membasuh tangannya. Membasuh tangannya, kemudian Nabi membaca doa. Nih, ingat ya, 3 pelajaran yang kita dapat daripada hadis ini. Mudah-mudahan ya, dengan hadis-hadis, dengan berkat kita menuntut ilmu pada kitab Asy-Syama'ilun Nabi ini, menjadikan kita makin sayang, makin cinta kita, makin dekat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga ya, dengan kita duduk di majlis ilmu ini, Allah Ta'ala berikan keberkatan sebesar-besarnya pada kita, kerana kita belajar sesuatu tentang sosok tubuh manusia yang paling hebat, iaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila mendengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan, menjadi tanggungjawab kepada kita untuk berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi kita tangguhkan majlis kita pada pagi yang berbahagia ini dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jama'na hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarraqa ma'suma. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin fi afiyatin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.